COVID-19 diumum sebagai nama rasmi bagi novel coronavirus 2019. Pengumuman dibuat oleh Ketua Pengarah Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus di Geneva, Switzerland. Co bermaksud corona, V virus dan D penyakit. Nama baru itu dapat mengelak penggunaan nama lain yang tidak tepat dan menimbulkan stigma. Ia juga memberikan WHO format standard untuk digunakan bagi sebarang wabak coronavirus pada masa depan. Dr. Ghebreyesus juga berkata COVID-19 masih dianggap sebagai ancaman yang sangat serius kepada seluruh dunia. Ia perlu dilihat sebagai musuh awam nombor satu. Tegas beliau, kesan virus itu boleh menjadi lebih hebat daripada sebarang tindakan keganasan. Berikutan itu, negara di seluruh dunia digesa supaya mempertingkat langkah untuk mengesan dan mengekang penularan virus berkenaan. Ini terutama di sekurang-kurangnya 30 buah negara yang mempunyai sistem kesihatan yang lemah yang berpotensi mencetuskan malapetaka. Dengan anggaran 18 bulan sebelum vaksin COVID-19 pertama dapat dihasilkan, dunia terpaksa menggunakan apa sahaja senjata untuk merangi wabak itu. Maklumat terbaru menunjukkan kes COVID-19 di seluruh dunia kini mencecah 42,170. Angka kematian 1,119, 1,113 daripadanya direkodkan di China. Sementara semakin muncul lagi kematian dilaporkan di atas kapal persiaran dan prinsas disahkan positif COVID-19 menjadikan jumlah keseluruhan 174 orang. Menteri Kesihatan Jepun berkata satu daripada kes baru membabitkan pegawai yang terlibat dalam urusan kuarantin. Kapal persiaran itu dikuarantin sejak ia tiba di perairan Jepun minggu lepas. Penularan COVID-19 dijangka mengurangkan pembelian produk pertanian Amerika Syarikat oleh China pada tahun ini. Perkara itu dinyatakan Penasihat Keselamatan Negara White House, Robert O'Brien. Mengikut jangkaan, perjanjian perdagangan fasa 1 yang dimeterai antara kedua-dua negara sepatutnya menyaksikan China mengimport lebih banyak makanan dan produk pertanian. Namun isu yang dihadapi China pada masa ini dijangka memberi kesan besar terhadap pembelian dari negara itu. Presiden Palestin Mahmud Abbas menggesa menunjukkan kes COVID-19 diumumsi sebagai nama rasmi mencecah coronavirus 2019 170 oleh Ketua Pengarah Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus di Geneva, Switzerland telah diketahui hasil virus atas kapal persiaran dan prinsas juga memberikan format standar menjadikan jumlah bagi sebarang wabak coronavirus pada masa depan. Menteri Kesihatan Jepun Dr. Ghebreyesus juga berkata COVID-19 daripada kes baru membabitkan pegawai yang serius kepada seluruh dunia. Ia perlu dilihat sebagai musuh awam tiba di perairan Jepun. Tegas beliau, kesan virus itu boleh menjadi lebih hebat daripada sebarang pembelian produk pertanian Amerika Syarikat oleh China pada tahun ini. Perkara itu dinyatakan Penasihat Keselamatan Negara White House, Robert O'Brien. Mengikut jangkaan perjanjian perdagangan